Anda sedang menonton Nota Ibrahim Sani. Hari ini kita akan membincangkan tentang persidangan G20 yang sedang berlaku. Sebagai latar belakang, G20 merupakan satu persidangan yang mewakili 20 ekonomi terbesar di dunia. Apabila kita gabungkan saiz 20 ekonomi terbesar di dunia, mereka mempengaruhi lebih daripada 80% perdagangan di dunia. Dan ia juga meliputi lebih daripada 2/3 penduduk di dunia kerana ekonomi besar seperti India dan China dan juga Amerika Syarikat dan sebagainya. Indonesia mempunyai ratusan juta penduduk, malahan berbilion juta penduduk. Dan ini telah menyebabkan satu persidangan G20 ini menjadi satu persidangan yang paling penting untuk dilihat. Tetapi persidangan G20 pada kali ini lebih penting daripada yang lain kerana dua pemimpin terbesar di dunia, iaitu Presiden China Xi Jinping dan juga Presiden Amerika Syarikat Donald Trump, dijadualkan untuk berjumpa esok pada Disember 1. Dan perjumpaan ini amat penting kerana Xi Jinping dan Donald Trump dianggap sebagai sedang berada di dalam perang dagangan, dan perjumpaan ini dijangka akan mengakhiri perang dagangan ini sekiranya Donald Trump dan Xi Jinping boleh jumpa mata ke mata dan boleh mencari titik pertemuan untuk menyelesaikan masalah perang dagangan ini. Tetapi perang dagangan ini juga mempengaruhi ekonomi Malaysia. Menurut satu angka yang telah dikeluarkan oleh Bank Negara dalam buletin suku ketiga tahun ini, sekiranya perang dagangan ini akan berterusan, ekonomi Malaysia akan mengucut sebanyak 0.3% hingga 0.5%, menyebabkan pertumbuhan KDNK Malaysia akan terbantut dan akan hentak ke 4.9% tahun depan. Dan sekiranya perang ini akan berlanjutan, angka ini boleh mencecah hingga ke 0.9% hingga 1.1%. Bayangkan, ekonomi Malaysia mengucut dari 5% hingga ke 3%. Ini adalah disebabkan kerana Malaysia berdagang secara langsung dengan China dan Amerika selama beberapa tahun. China merupakan pedagang negara yang terbesar untuk Malaysia selama 9 tahun kebelakangan ini. Tapi apabila barang yang Malaysia hantar ke China dan kemudiannya dihantar ke Amerika Syarikat sebagai finished goods atau barang yang siap dibina, akan dikenakan tarif daripada 10% hingga ke 25%. Ini menyebabkan barang-barang yang dihantar dari Malaysia ke China akan meningkat. Apabila barang meningkat harganya, China akan mengurangkan order daripada Malaysia, dan ini akan menyebabkan ekonomi Malaysia, terutamanya ekonomi ekspor Malaysia, akan mengucup. Harus diingatkan bahawa Malaysia mempunyai 135% angka ekspor dari KDNK. Maka Malaysia merupakan satu negara pengekspor, bukannya negara pengimport. Apabila kita mengekspor terutamanya kepada pelanggan terbesar kita iaitu China, dan China tidak mahu lagi melanggan dari kita, ini menyebabkan ekonomi Malaysia akan terbantut secara tidak langsung disebabkan oleh perang dagangan di antara China dan Amerika Syarikat. Maka dengan ini harus dikatakan bahawa perang dagangan Amerika Syarikat dan China memberi kesan secara langsung kepada kadar pertumbuhan Malaysia. Dan keadaan ini dikeruhkan lagi apabila Malaysia tidak akan hadir ke persidangan G20 kerana Malaysia bukan merupakan ekonomi 20 terbesar di dunia. Jiran kita iaitu Indonesia merupakan ekonomi terbesar di 20 ekonomi terbesar di dunia dan akan hadir ke persidangan ini. Indonesia mungkin akan menyuarakan hak dan pendapat kolektif ASEAN di persidangan ini, tetapi ini bukan satu kepastian dan kemestian. Persidangan G20 akan diteliti secara mendalam oleh kami di Warga Astro Awani. Jika anda ingin teruskan perbualan ini dengan kami, sila layari astroawani.com dan cari Nota Ibrahim di sana. Juga cari saya di Twitter @ibrahimsaninet. Sekian saja. Terima kasih.